Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala muallif rahimahullah wa ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid dharaini Allahumma amin. Pada muka surat yang ke-121, waktu malam yang suci. Sesungguhnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat tekun beribadah di saat malam, menjelang menuju perjalanan menghadap Allah, yakni ibadat menghadap Allah. Banyak sekali hadis yang diriwayatkan oleh para ahli hadis mengenai zikir dan doa-doa Rasulullah SAW yang bersumber dari beberapa sahabat, di antaranya Huzaifah dan Abu Dzar, yang menyatakan bahawa Rasulullah SAW apabila telah mapan di pembaringannya, beliau mengucap dengan nama-Mu ya Allah aku hidup dan mati. Perhatikan hadis Rasulullah SAW, idza awa ahadukum ila firasati falyaqul bismika rabbi wa ba'du jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka bis-salihin. Jika salah seorang dari kamu akan tidur di pembaringan, hendaklah dia mengucap dengan nama-Mu ya Allah, ya Tuhanku, aku letakkan lambungku dan berkat Engkau aku mengangkatnya. Dan jika Engkau pegang ruhku, maka rahmatilah ia, dan jika Engkau biarkan, maka jagalah ia seperti Engkau menjaga hamba-hamba-Mu yang soleh. Hadis tersebut sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Zumar ayat 42. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah memegang jiwa orang ketika matinya dan memegang jiwa orang yang belum mati di waktu tidurnya, maka dia tahanlah jiwa orang yang telah dia tetapkan kematiannya, dan dia melepaskan jiwa yang lain sampai waktu yang ditentukan. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir. Mari kita sama-sama merenungkan ayat Al-Quran tersebut, bahawa dalam keadaan tidur seorang itu ruhnya hanya ditahan Allah. Apabila ia bangun dan bertemu waktu siang hari, hendaklah mengharap semoga dia tetap hidup dalam tanggungan dan pemeliharaan Allah. Inilah salah satu bimbingan bagi seseorang untuk tidak tertipu dengan sesuatu. Jika kamu pergi ke tempat pembaringanmu, hendaklah berwuduk lebih dahulu untuk solat, kemudian baringkan bahagian tubuhmu yang kanan seraya berdoa, ya Allah, aku serahkan rohku kepadamu, aku serahkan segala urusanku kepadamu, aku serahkan diriku kepadamu, dan aku sandarkan jasadku kepadamu, kerana aku merasa takut kepadamu. Tidak ada tempat berlindung dan tidak ada tempat untuk menyelamatkan kecuali darimu. Aku beriman kepada kitabmu yang engkau turunkan, dan aku beriman kepada Rasulmu yang telah engkau utus. Sekiranya datang ajal menjemput aku, berhak meninggal dalam husnul khatimah. Diibaratkan oleh Profesor Syed Naqib Al-Attas baru-baru ni, beliau menyebutkan bahawa perumpamaan di antara ruh dan jasad adalah umpama sponge dan air. Sponge dan air. Jadi air tetap air, sponge tetap sponge. Tapi maknanya kelihatan menyatu, tapi menyatu yang tidak berpadu. Bila kita tidur, roh kita ditarik oleh Allah. Bila kita mati, tarik langsung. Itulah maknanya ibaratnya. Taqarrub. Pertama, mari kita renungkan mengenai hikmah perwujudan diri kita. Untuk apakah Allah mewujudkan diri kita di muka bumi ini? Orang yang bahagia adalah orang yang mengetahui hikmah wujud dirinya, sesuai dengan hadis Rasulullah SAW, man arafa nafsahu
faqad arafa rabbahu. Wahai umatku, siapa yang mengerti memahami wujud dirinya, sesungguhnya dia mengenal Tuhannya. Tegasnya, siapa yang benar-benar memahami hakikat dirinya, sesungguhnya dia mengetahui hakikat Tuhannya. Kedua, perhatikanlah dan tilitlah, yakni lihat pada diri seorang bayi yang baru lahir ke dunia ini. Dia lahir dalam keadaan belum disertakan Allah pendengaran, penglihatan dan akal kesempurnaan, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 28, wa khuliqal insanu dha'ifa, dan manusia dijadikan bersifat lemah. Lahirnya jasad bersama roh. Seandainya jasad dan roh itu dibiarkannya saja sampai hari tua, pasti orang tersebut terhina dan tersudut, kerana anggota badannya dianggap tidak berfungsi sama sekali. Ini adalah maknanya Kiai memberikan kita beberapa poin untuk kita bertafakur dalam untuk merasai kedekatan kita dengan Allah. Yang pertama, Kiai sebut maknanya kita mesti memikirkan asal wujud diri kita. Maknanya bila kita mengetahui tentang asal wujud diri kita, maka di situ adalah kunci untuk kita mengenali Allah yang mewujudkan kita. Kemudian yang kedua, yang menyebutkan kita berfikir bahawa seawal kelahiran kita di dunia, kita tidak mempunyai apa-apa panca indera, dan siapakah yang memfungsikan panca indera itu sedikit demi sedikit? Itulah Allah. Maka kedekatan kita kepada Allah. Yang ketiga, Allah memiliki ilmu, Allah memiliki sifat ma'ani, artinya sifat yang berada di zat Allah, iaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, dan kalam. 7 sifat tersebut tidak pernah diberikan pada sesiapa pun. Sifat-sifatnya tersebut dilazimkan Allah, yakni dipancarkan Allah, dimaknawiyahkannya kepada makhluk. Maknanya bahasa mudahnya, sifat ma'ani itu kudrat. Kita pun rasa kita ada kekuatan, kita ada kehendak, kita ada pengetahuan, kita ada kehidupan, kita ada pendengaran, penglihatan dan pertuturan. Itu nyata pada kita. Tapi pada erti untuk merasai takarub kepada Allah, sifat-sifat tersebut tidak pernah Allah berikan kepada sesiapa pun. Allah Ta'ala menuangkan sifat itu ke dalam diri kita supaya segala panca indera kita pada jasad kita ini berfungsi. Begitu. Jadi proses Allah menuangkan sifat-sifat ma'ani ini kepada hamba-hambanya itu disebut sebagai dimaknawiyahkannya itu kepada makhluk. Misalnya, yang tuli didengarkannya, yang buta dilihatnya, yang buruh dipintarkannya, yang lemah digagahkannya, sehingga si makhluk berhimpun dengan keindahan Allah. Garis kat situ, sehingga si makhluk berhimpun dengan keindahan Allah. Jadi bila dia melihat sifat kudratnya, dia memandang sifat itu miliknya Allah. Betapa indahnya sifat tersebut. Berbeza juga dengan sifat-sifat ma'ani yang lain. Sebab itulah kita tak dapat cara untuk bagaimana merasai kedekatan dengan Allah, melainkan apabila kita melalui selok-belok penghuraian dan penerangan serta penghayatan daripada sifat 20 ini. Berhimpun dengan hak Allah. Hal ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya Allah menciptakan manusia dengan sebagus-bagus dan seindah-indah kejadian. Kenapa Allah memuji penciptaan manusia? Apakah hakikatnya ayat ini? Pada surface-nya kita mendapati bahawa Allah memuji manusia, yang mana manusia itu diciptakan maknanya dalam keadaan yang paling indah. Itu pada syariat. Maka kita pun membandingkan di antara penciptaan manusia dengan penciptaan makhluk-makhluk yang lain, maka pasti kita akan katakan penciptaan manusia itu yang paling indah, yang paling sempurna. Kemudian ada yang disebutkan juga, yang dimasukkan dengan ahsani taqwim adalah kelebihan akal yang ada pada manusia yang tidak ada pada makhluk-makhluk yang lain. Dalam dimensi hakikat pula, ayat ini dipahami sebagai Allah memuji sifatnya yang Allah tuangkan ke dalam makhluknya. Ia soal Allah memuji Allah.
Dan Allah memuji sifat-sifat kesempurnaannya. Maka bila Allah Ta'ala nyatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maksudnya Allah memuji sifat-sifat yang ada, yang telah dituangkan kepada hamba-Nya itu. Jadi kalau nak puji, hanya Allah Ta'ala saja yang boleh memuji diri. Jadi kalau kita dipuji orang, maka terus kita pulangkan kepada penghayatan ayat ini bahawa kalau orang tu puji kita, siapakah yang menggerakkan akalnya untuk memuji kita? Allah. Apakah yang dia puji? Kita ini. Kita ni apa sebenarnya? Adalah tajalli sifat kesempurnaan Allah. Maka kita kena berhenti kepada akhirnya Allah memuji Allah dengan cara si A memuji si B. Situ kena faham dari situ. Jika tidak, maknanya kita akan rasa suka dengan pujian dan kita akan rasa terhina dengan kejian, sebab kita tak memulangkan semuanya itu sebagai hak Allah. Begitu. Keempat, cara Allah menzahirkan sifat-sifat keindahannya itu dengan menurunkan bayangan dari asma-Nya. Jasad makhluk ibarat cermin kaca yang menerima bayangan isim-isim Allah. Isim-isim ni maksudnya nama-nama Allah. Lalu terbentuklah sifat yang tuli dengan mendengar, yang buta dengan melihat, dan yang lemah dan menjadi gagah. Lalu makhluk berhimpun dengan keindahan Allah, berhimpun dengan hak Allah. Ini hak makhluk tuli. Bila berhimpun dengan mendengar, maka akhirnya jadi tuli ke jadi mendengar? Akhirnya jadi mendengar. Hak makhluk adalah buta. Maka yang melihat itu adalah hak Allah. Maka bila berhimpun hak makhluk dan hak Allah, maka menang ke hak Allah. Jadi akhirnya nyata hak Allah pada diri kita. Ini disebut sebagai menyatu, itu berhimpun. Tapi berhimpun itu bukannya seumpama berhimpun emas dan perak menjadi swasa sehingga susah untuk dikeluarkan. Emas campur perak jadi logam yang ketiga. Jadi swasa tu satu logam yang lain lagi. Bukan begitu bidalan dia. Berhimpun tu adalah seumpama berhimpunnya air dan sponge. Yang mudah saja air itu dikeluarkan daripada sponge tadi. Inilah yang wahidatul wujud ni. Dalam dimensi ni saja wahidatul wujud. Maknanya akhirnya yang wujud itu semuanya hak Allah. Hak Allah. Kita ni pun hak Allah. Yang tuli kita ni pun siapa punya kita ni hak Allah. Maknanya sifat mendengar tu siapa punya hak Allah. Jadi menyatulah hak Allah dengan hak Allah. Akhirnya ada berapa hak? Satu hak tu satu wujud. Macam tu je, faham dia. Sebab itulah kalau ayahanda bunda, tuan-tuan dan puan-puan ataupun pelajar-pelajar yang datang pada malam ini, kalau nak mengkaji tentang wahidatul wujud, saya mencadangkan agar faham dulu selok-belok sifat 20. Betul lah, baru awak kaji wahidatul wujud. Dan saya awak takkan dapat memahami di mana kegelinciran kalau fahamnya benar pada penghayatan teori dan kerangka sifat 20. Masalahnya sekarang adalah kita mengkaji wahidatul wujud tapi kita tidak ada basic tentang fahamnya itu. Wahidatul wujud adalah maknanya kalam akhir bagi menyatakan apa sebenarnya sifat 20 ini. Jadi sifat 20 tu ada dia punya step-step dia untuk memahami. Gitulah. Kalau kaji wahidatul wujud pada falsafah, ambil pula daripada orang barat, sarjana-sarjana orang putih yang namanya pelbagai itu, tak ada kaedah lah kita nak faham. Macam tu lah. Wahidatul wujud maknanya yang wujud menyatu dengan yang wujud. Ini ada berapa wujud? Memang ada wujud yang esa tu je. Kita tak nak rasa kita kata kita ni wujud, tak boleh. Itulah wujud juga zambun lakan. Merasai wujudmu adalah dosa bagimu. Itu ilmu ni bukan ilmu keakal, ilmu pada penghayatan. Macam mana nak merasai ketakaruban dengan Allah.
Betul ada ulama berpesan, kalau nak mendapat ma'rifatullah kena ada dua perkara. Kena ada dua perkara. Iaitu kena mengetahui asal diri. Kena mengetahui asal diri, itu pertama. Yang man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, itu mengetahui asal diri. Yang kedua, kena mengetahui apakah yang pertama Allah wujudkan. Jadi mengetahui asal diri itu man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Yang pertama Allah wujudkan, yang pertama Allah ciptakan, apa dia? Nur. Dua benda ni prasyarat untuk mencapai ma'rifatullah. Huraiannya panjang, tapi nak mencapai ke arah itu dengan kita memahami sifat 20 dan seluk beluknya. Jadi sabarlah. Banyak orang yang menyesatkan ilmu-ilmu ni sebab dia tak sabar. Dia tak sabar, lepas tu dia rasa tak mampu nak faham, maka dia terus itlakkan. Bila mana dia tak mampu nak faham, orang lain pun semua tak boleh nak faham. Maka dia pun kata, oh ilmu ni tinggi, tak sesuai dibicarakan pada orang awam. Padahal dia seorang yang tak faham. Sebab siapa yang Allah Ta'ala tak nak bagi nur, tak nak bagi faham, memang takkan faham. Itu dia. Dan Allah Ta'ala boleh bagi faham ilmu ni sama ada kelihatannya orang itu taat ataupun kelihatannya orang itu tidak bertaat. Masing-masing ada bahagiannya masing-masing. Jadi kita doakanlah mudah-mudahan akhir sekali Allah memberikan kita faham tentang hakikat Nur Muhammad. Saling kita mendoakan insya-Allah. Lalu makhluk berhimpun dengan keindahan Allah, berhimpun dengan hak Allah. Jadi makhluk pun hak Allah, berhimpun dengan hak Allah. Jadi makhluk tu hak Allah dalam dimensi apa dia? Dalam dimensi perkara yang Allah ciptakan. Berhimpun dengan hak Allah, iaitu dalam dimensi apa dia? Sifat-sifat yang Allah Ta'ala tuangkan. Jadi akhirnya makhluk ini bicara apa sebenarnya pada makhluk ini? Makhluk ini adalah bicara tentang wujudnya Allah yang Esa itu. Begitulah. Dengan demikian kita terasa dekat dengan hak Allah, ibarat matahari memancarkan sifat panas dan cahayanya kepada jasad manusia. Ketika itu manusia berhimpun dengan hak matahari, berhimpun dengan panas dan cahaya matahari. Berhimpun hak matahari pada jasad manusia merupakan pertalian antara manusia dengan zat matahari. Jadi esok siang berjemurlah ya, sekejap nak faham tauhid ni. Matahari. Jadi kita pandang matahari. Jadi adakah kita dapat memegang matahari itu zatnya? Tak. Adakah kita memandang zat matahari itu? Tidak. Yang kita pandang apa dia? Sifat matahari. Iaitu sifat matahari yang mana cahayanya terang benderang dan ada haba yang amat panas. Itu kita pandang. Itu tak keluar rumah lagi, pandang. Kemudian kita nak merasai connected dengan matahari itu, maka kita pun keluar. Maka terpancar cahaya matahari secara direct ke anggota badan kita. Maka yang ada dekat anggota badan kita ni matahari ke ataupun cahaya matahari? Jawapannya cahaya matahari. Bila dah ada cahaya matahari, kita nampak tak cahaya matahari itu? Nampak. Tapi matahari kita nampak tak? Tak. Kita hanya nampak cahayanya. Daripada cahaya yang kita nampak daripada atas tu sampailah masuk ke atas badan kita ni. Kemudian serentak dengan itu kita merasai sifat cahaya tersebut, iaitu sifat panas. Dikala itu diperkirakan kita menyatu dengan matahari pada zatnya ke pada sifatnya? Pada sifatnya. Ada orang kalau nak cuba menyatu dengan zat matahari maka musnah. Ini baru matahari, yang mana matahari itu juga makhluk. Mana mungkin kita nak menyatu dengan zat Allah? Nampak tak? Jadi yang kata menyatu itu bukan menyatu pada zat, tapi menyatu pada sifat. Kalau kita nak faham bahawa menyatu itu menyatu pada zat, sebelum nak pergi kepada kesimpulan tersebut, maka cuba buat eksperimen, menyatu dulu dengan satu makhluk Allah yang paling besar, yang dapat dilihat oleh semua yang bernama manusia. Apa makhluk Allah? Satu-satu, the one and only makhluk Allah yang semua manusia boleh tengok. Matahari je, tidak ada yang lain. Kalau langit, mungkin langit yang kita tengok tak sama dengan langit yang orang Turki tengok. Tak sabar lagi Turki.
Jadi kalau awan yang ada kat Malaysia lain dengan awan yang ada di tempat lain. Tapi kalau matahari, semua orang yang memandang matahari, itulah matahari, tidak ada yang lain dah matahari itu. Jadi maknanya kalau nak kata satu wujud itu pada zat, maka sebelum nak pegang kesimpulan itu, pergi dulu merabati zat matahari. Jadi kalau memandang sifat matahari itu pun dah merosakkan, ini kan pula nak menyatu dengan zat matahari. Kalau matahari yang makhluk itu pun merosakkan, ini kan pula Allah yang menciptakan matahari. Maka di malam hari ada kaedah pemikiran untuk kita mengecapi rasa kedekatan dengan Allah, dan di siang hari pun ada kaedahnya untuk kita merasai kedekatan dengan Allah. Maka kalau dengan faham begini, kita bercucuk tanam, kita berjemur di tengah panas, kita berladang dan sebagainya, sepanjang masa matahari itu kita pandang, dengan faham ini, insya-Allah diperkirakan sebagai zikir kita kepada Allah. Bahkan zikir tersebut lebih baik lagi daripada zikir yang kita lafazkan, la ilaha illallah subhanallah Allahu akbar. Sebab apa? Itu baru lafaz, tak merasai. Ketika kita pandang matahari, pandang cahayanya, rasa habanya, dan memandang pun di sebalik semua itu siapa. Ia adalah analogi untuk memahami apa. Maka walaupun kita tidak melafazkan dengan lisan, tapi hati kita merasai dan memahami rasa kedekatan kita dengan Allah, iaitu seperti mana Allah izinkan sifat matahari menerpa pada jasad kita, maka sifat Allah yang menerpa pada jasad kita lebih rapat, lebih hampir daripada matahari. Apa buktinya? Matahari itu memancar, rasa panas, alik luar ke alik dalam? Alik luar saja. Sifat Allah yang Allah tuangkan ke dalam diri kita ni, alik luar ke dalam? Tak ada luar, tak ada dalam, bersebati. Seumpama sponge dengan air. Bila sponge tu dah masuk air, bila air dimasuki sponge, bila sponge dimasuki air, maknanya kita tak nampak dah luar dalam lah, maknanya kan, maknanya dah menyatu begitu kan. Habis jalannya begitulah. Jadi mana lebih hampir, sifat matahari dengan kita ataupun sifat Allah dengan kita? Sifat Allah dengan kita. Dan kita memandang sifat matahari dengan kita, pada kita itu pun dengan sifat siapa kita memandang itu? Dengan sifat Allah. Kita memahami segala analogi itu pun dengan sifat siapa? Dengan sifat ilmu Allah. Itu tajuk tasawuf, merasai kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Berhimpun hak matahari pada jasad manusia merupakan pertalian antara manusia dengan zat matahari. Demikianlah juga seorang hamba yang di dalam jasadnya berhimpun hak-hak Allah. Tu sebutlah, seperti nyawa, pendengaran, penglihatan dan gerak. Ini berarti bahawa seorang hamba sedang bertalian, bersambung jasadnya dengan Allah, yang dipertalikan oleh hak Allah. Contohnya, kalau kita melihat tangan yang bergerak, tangan berada di badan manusia, sedangkan gerak itu adalah hak Allah, di pihak Allah. Dengan demikian, jasad si hamba dikendalikan oleh hak Allah. Manusia tetap dalam keadaan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jika jasad seseorang berkelakuan terpuji oleh syarak, dinamakan gerak kenabian dan diridai Allah. Sebaliknya, jika jasad bergerak di bidang larangan syarak, yakni bermaksiat, maka dibersifatkan dengan kesetanan yang dimurkai oleh Allah, yang mana hakikatnya itu semuanya hak siapa? Hak Allah. Sama ada ia dipancarkan dengan cara gerak kenabian ataupun ia dipancarkan dengan cara gerak kesyaitanan, maknanya yang mana hakikatnya semuanya daripada siapa? Daripada Allah. Maka siapa yang memilih gerak syaitan dan gerak Nabi? Kita yang memilih. Dan kita memilih itu pun dengan sifat siapa? Dengan hak siapa? Dengan hak Allah juga. Jadi berpadu tak bahagian hak kita secara majazinya dan mana hakikatnya semuanya hak Allah. Nampak tak? Kalau kita faham benda ni betul-betul, macam mana keadaan diri kita pun insya-Allah takkan kita putus asa dengan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Ni faham ilmunya ya. Ni faham ilmu. Saya baru bercakap, ayah dan bunda dan perempuan mendengar. Jadi bila sampai peringkat diuji sendiri, rasa sendirilah macam mana ujian dia. Jadi kalau kita diuji, doakan. Kalau nampak orang lain diuji, doakan. Tidak ada herdikan, tidak ada cacian, tapi doakan kebaikan. Sebab semua kita akan
diuji di atas apa yang kita ketahui. Macam tu tak payah belajar lah Ustaz. Kalau belajar kena uji pula, tak boleh pula. Kalau tak belajar, iblis senang lagi, relax, tak ada kerja apa pun, relax ya. Ni bila kita belajar, iblis bekerja sikit. At least iblis susah sikit lah kerja. Tapi itulah, kadang-kadang kita berjaya, kadang-kadang kita gagal. Bukan mudah ya. Tambah pula akhir zaman, nak bawa ilmu ni susah. Nak faham pun susah, nak dapat limpahan pun susah, nak kekalkan susah, dan ujiannya pun susah. Saling kita mendoakan insya-Allah. Ketahuilah wahai orang yang ingin dekat dengan Allah, bahawa nasib manusia ada tempat berhimpun antara terang dan gelap, zulumat dan nur. Jadi tidak heran kalau manusia bernasib paling rendah serendah-rendahnya, asfalasafilin. Sebenarnya ada manusia yang bernasib paling luhur, diangkat Allah menjadi khalifah sebagai perwakilan Allah. Sesuai dengan firman Allah dalam surah Al-Baqarah, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Khalifah adalah hamba yang dipercayakan memegang hujah dan amanah Allah. Mudah-mudahan diberi kefahaman. Sallallahu ala nabi ya nabi, sallallahu ala rasul, sallallahu ala habibi Nabi Muhammad afdalul rasul, Sayyidina Umar, Uthman, Ali, ya Rabbi, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, junjungan kami. La ilaha illallah, ya Allah, kalimat tauhid penyejuk hati. Siapa benci kalimah Allah, keluh lidah di waktu mati. Ya Rasulullah, ya Habibi, tunggu kami di titian meniti. Peganglah kami duhai Nabi, agar tiada ke neraka menanti. Islam, iman, tauhid, ma'rifat, pegang teguh syariat Nabi. Islam itu membawa rahmat, hidup bahagia mukmin sejati. Baitul Ma'mur di langit tinggi, tempat tawaf malaikat suci, rajin-rajin menyuci qalbi. Itu amalan Allah cintai. Sallallahu ala nabi ya nabi, sallallahu ala rasul, sallallahu ala habibi Nabi Muhammad afdalul rasul. Kita lakukan dengan sesama kita membaca tasbih kafarah dan salatul asr. Subhanallahumma walhamdulillah, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Walhamdulillahi rabbil alamin.